Okey. Tetapi gout arthritis yang disebabkan oleh uric acid, dia suka air limau ni, air lemon ni, disebabkan bila dia jadi alkaline dalam body kita nanti, dia mengurangkan masalah pengumpulan uric acid. So yang ni digalakkan. You boleh campur dengan apple cider vinegar 50-50. Ambil satu sudu apple cider vinegar, ambil satu sebelah limau ni, you pegang betul, ambil air dia, lepas tu you campur air bagi jadi satu gelas, lebih kurang 300 ml, you minum sehari sekali atau dua kali pagi petang, cuba tengok apa jadi kat gout you. Ni antara pengalaman saya sendiri lah. Kalau saya ambil ni, you boleh nampak tak yang putih-putih tu dalam kulit dia tu, nampak tak putih tu? Yang tu sebenarnya kalau dibandingkan dengan jus, maksudnya kulit dia dah, kulit lemon ni, dia 8 kali ganda lebih kuat powernya daripada jus. Kalau kita buang kulitnya, kita rugilah. So apa yang saya buat, satu, kalau saya nak minum, saya minum ni dan saya pakai straw. Kenapa saya pakai straw? Sebab dia teramat acidic. Ada satu lagi cara yang saya galakkan malam ni, jangan buang kulit, dengan cara you cuci betul-betul kulit tu, bersih-bersih. Kalau nak masuk dalam cuka dulu ke, nak rendam dengan sodium bicarbonate ke, kalau nak rendam dengan apa lagi, dengan air ozon ke apa-apa, atau basuh berkali-kali, ataupun you sagat sikit lah. Sebab apa? Sagat kulit je pun boleh buat makanan untuk salad kan, nak masuk dalam kan, selalunya you tengok masalah lah rajin dia sagat limau-limau ni. Tapi saya nak share dengan you satu lagi pengalaman saya, iaitu you ambil dengan kulit-kulit, buang dia punya ni yang itu hitam ataupun bonjol-bonjol dia tu, dia punya tangkai dia tu, semua tu buang. Okey, lepas tu you make sure it's very clean first. Saya ulang, bersih, sebab dia ada pesticide tau kat luar, orang spray-spray kat luar tu. Tapi bayangkan you dapat organik dan bersih, you pergi blend semua sekali, you blend sampai jadi macam ni, boleh tak? Payah air lagi dah. Jadikan dia kalau boleh yang ada orang panggil blender yang halus tu, dia jadi macam paste. Satu hari, satu sudu ni pun cukup. Sudu besar ni. Faham? Nak buat dua kali pun tak apalah. Tapi kalau boleh jangan kunyah lama-lama. Pasal apa? Acid ni, kalau kena gigi kita, hari-hari you duk buat, dia boleh hilang enamel ni. Lama-kelamaan, lepas 2-3 bulan, you akan dapat sensitif gigi yang jadi ngilu. So, apa you buat ialah, kalau boleh, ambil ni, you telan terus. Kalau ada dia punya kulit-kulit, terpaksa kunyah lah. Nah, ni ada kulit sikit. Masuk peti ais, boleh tahan seminggu. Sebab apa? You ambil satu hari satu atau dua sudu je.